Baik, pasar pagi pokok getah atau nut pokok getah di Pau Perlis memberi suasana beli belah berbeza buat pengunjung. Sejak dibuka semula Januari lalu setelah diarah tutup selaras Perintah Kawalan Pergerakan, peniaga kembali bernafas untuk mencari rezeki. Wartawan Alif Ashraf Kamanor meninjau suasana hujung minggu di nut pokok getah. Sememangnya, kawasan ini menjadi tumpuan orang ramai khususnya kepada para pembeli kerana di sini menyediakan pelbagai barangan menarik. Selain kawasan ini juga menjadi tumpuan kerana suasana membeli di bawah rimbunan pokok getah memberikan pengalaman yang sangat unik dan menarik kepada pengunjung. Semua keperluan adalah di sini, kan? Daripada bahan-bahan basah, bahan kering, atau bahan-bahan antik banyak, itu yang suka sini tu. Tadi nampak satu bas tu, tak tahu bahan mana, bahan luar tu. Sebab kan dah masuk kalender satu Malaysia kan, nak buat getah tu yang ramai kunjung tu. Sini ramai orang, semua negeri datang sini dari Pulau Pinang, Kedah, Perlis semua tertumpu kat sini. Negeri-negeri lain di Malaysia pun tertumpu dekat sini. Depa suka, famous dah sini. Di Perlis depa panggil nak pokok getah. Depa pasal di negeri lain pasal tani. Buat peminat barangan antik dan terpakai, tak lengkap rasanya jika tidak memilih barang idaman di nak pokok getah. Pendek kata, pelbagai barangan ada di sini termasuk warung sarapan dengan pilihan pelbagai jenis kuih tradisional tempatan. Alif Ashraf Kamanor, RTM.